Ni, dia termasuk muslimin-muslimah dalam bak janais. Jangan main dengan kita orang. 10% dah boleh ambil. Kita kau anak badan sekali. Jom. Daun kari je kan, faham? Daun kari. Daun kari setakat 4 lebih. Buat gula. Tak ah. Dia tak kabur apa semua. Kabur kenapa kau? Tambung kau tahu kau dia. Kita kabur gitu. Dah? Muslimin-muslimat kita makan haram. Dia tu dah makan sah daun kari. Tak saja daun gula. Betul. Siapa makan daun kari? Orang India tak makan daun kari. Tak. Tapi mu bakar tok dalam makanan mu. Habis gula. Suti tu jadi haram. Dia tak haram kau mana? Ikan kita beli. Duit kita kerja. Tengok nak jawab ni. Nak jawab ni. Betul lah. Tu daun kari nak kabur tuang dia. Wajib nak kabur. Dia tak kabur kau. Haa. Oh beraluh itu semua. Haa lah kata orang kan. Kata orang mana boleh muslimin-muslimat. Dia kata apa usang tak? Apa usang? Daun kari setakat. Tak apa dua usang. Ini bukan kecita. Dah dua usang tiga usang. Nabi kata besar kayu sugi ambil kata orang. Akhirat wajib mudahnya ke. Kayu sugi berapa usang? Hak nak cuci gigi. Hak pun kata gigi tu. Hak tu pun ambil kata orang. Dan ngaka mu tepat mu. Tengok. Dua kita macam-macam. Puas mata orang faham. Rambutan. Tak. 6 kilo balik rumah. Gih mu adik. Dua kita duduk belah. Belah kuala mamam. Belah patah mana ada rambutan. Nak ikan selayang banyak. Mari bawa air putih ni. Mari rumah. Salam keliling rumah tak ada. Salam kau. Salam. Adok ni. Adok ni. Salam kau. Adok sebe. Dia tak adok lah bumi salam kau. Adok ni tak adok. Ya tak adok ni tak adok. Tak adok tak adok. Indah. Oh banyak datang ni. Oh mutanya. Eh. Tak panggil anak-anak kita. Ni dengan mutan. Wolong-wolong banyak mutan ni. Kutik-kutik. Ambil plastik-plastik. 6 kilo bahan. Sombak dalam bonnet ni. Siap buka ni. Gerak. Eh? Apa tika jual pula di Kuala Kemamang tu. Oh mutan-mutan. Eh. Mutan-mutan-mutan-mutan. Boleh. Comel. Comel buat kena. Dah. Ha, makan haram belaka. Dia tak apa sah. Dia beradik tu. Bik perut sama je. Betul. Ha. Tapi tuan dia reda lah. Tuan dia reda. Muslimin-muslimah. Banyak dah kita dah. Kadang-kadang lalu belah. Belah-belah lalu ni. Bawa pokok orang ni. Dah. Capah. Wah. Wah pelang orang. Belah-belah jalan kita. Krok-krok-krok ni. Habis mana? Tuan. Dah tuan ni tahu. Tak tahu sekarang. Aku tahu tak tahu. Banyak dia tak perasan. Dia kira gitu. Dia kira tak perasan. Mana boleh? Hak orang. Hak orang. Jatuh atas tanah pun tak boleh kita ambil. Dia tu jatuh tak aku buruk kok. Buruk biar buruk. Hak orang. Jangan kita ambil je. Tak. Nak minta khabar. Dia tu pelang jatuh tadi ni. Tak. Amba. Budak tak wik amba. Nak. Haa. Haa. Wajib dua ya. Wajib ni usai dua ya. Jadi beraluh gitu. Nak kata mana? Kalau kita tambah, tambah. Haa, tambah apa? Tak situ. Biar buruk situ. Haa, gitu. Tambah, nak wisai, tambah. Haa, biar buruk situ. Dia tambah tak ada sen. Haa, tak ada sen, tak boleh. Tapi wajib tak, muslimin-muslimat, dia minta harga wajib tak kita kena win? Wajib kita kena win. Haa, tengok. Ini Islam, muslimin-muslimat. Pasal apa? Kita ambil harita orang, sedap tak kita? Sedap kita, ha? Tapi bayang kalau orang ambil harita kita, sedap tak? Haa, dah ada. Dadah. Haa, pandai. Hak mung pandai dah. Tak sedap. Tapi hak orang pandai pula pun nak ambil. Ni Islam ni muslimin-muslimat. Dia jaga lah ke. Jaga kita, jaga orang. Kalau harita orang, kita dah boleh ambil. Harita kita pun orang dah boleh ambil. Pasal apa? Inilah Islam. Dia keadilan. Islam ni dia keadilan. Dia nak jaga hak kita. Biar kesamarataan. Ha, tengok. Comel tak muslimin-muslimat? Islam kita tanduk ni. Comel tau.